guys, welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sehat sejahtera. Okey, hari ini Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Bukan susah sangat dan bukan senang pun, okey. Memang semua pun ada prosedur kan. So hari ini Lina nak buat jus amrah. Jus amrah tu sedap untuk diminum dan memang banyak khasiat kan. Buah amrah tu, nak tahu apa dia khasiat buah amrah? Apalagi Google saja, kan ada Mr. Google. So, yang buah amrah ni hari ni Lina nak buat jus tu Lina nak masukkan asam boy. Okey, asam boy. So, jus ni masam manis. Okey. Anda ada apa-apa cadangan macam let's say you all minum different style? Don't forget to comment below macam mana anda minum jus amrah, okay? Dan jangan lupa untuk subscribe to Lin's Kitchen dan like this video, share this video with all your friends, okay? This season 7 will be a different dari season-season yang sebelum ini. So kali ni Lina bukan harian ni nak buat masak-masak ya. So Lina akan buat diesel, Lina akan buat biscuits, Lina akan buat kuih muih, Lina akan buat jus-jus, okay, drinks of the week. Okay, every week Lina plan nak buat satu drinks. So that means the drinks of the week, okay, or drinks of the day. And then maybe Lina akan bawa anda semua jalan-jalan, okay. So now since the COVID case is a lot, so kita kena kurang keluar, okay, jalan-jalan tu bukan digalakkan, ya. Stay safe semua. So sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan untuk buat jus amrah. Jom. Okey kawan-kawan, di sini Lina ambil beberapa buah amrah. Okey, amrah tu Lina dah buang dia punya biji, ya. Tengah-tengah tu kan ada biji, yang muda-muda tu dia tak ada biji, ya. Yang dah tua tu ada biji. So kita buangkan biji tu. Lina potong macam ni sebab nanti kita nak kisar. Okey, bersama buah amrah ni Lina nak masukkan gula. Gula tu ikut cita rasa masing-masing. Okay, Lina won't tell you all how many tablespoon nak add. Okay, it's ikut you punya cita rasa. And then kita perlukan ice cube. Then kita perlukan asam boy. Ini dia asam boy, ya. So masa kita nak kisar, kita kena masukkan dengan air, ya. Kita kena masukkan air masa kita nak kisar. So then kita perlukan sediakan penapis, ya. Sebab nanti lepas kita, kita kena tapis dia dulu, okay? Kita ambil jus sahaja. So dia punya yang sisa-sisa tu kita buang lah. Okay, so hari ni Lina nak kisar tu, masa kita nak kisar, Lina nak kisar buah tu bersama dengan sugar and ice cube. Okay, so Lina nak kisar semua sekali. Sebelum Lina kisar tu, saya nak cakap thank you untuk Abang Gary. Okey, yang ni Abang Gary yang bagi buah amrah ni, memang dia buah amrah ni fresh. Okey, very fresh. Dia tu workmate husband office saya. Okey. So Abang Gary, thank you so much for this buah amrah, and the taste was so sweet. This buah amrah memang manis. Lina masukkan gula. You all can add brown sugar, ya. No problem. Masukkan ice cube. Ice cube tu maybe 2, 3, 4 macam tu lah. Dan masukkan air. Asam tu jangan masuk sekarang. Asam kita masuk kemudian lepas dah buat jus. So sekarang kita kisar.
Okey kawan-kawan, tengok sini. Ini dia jus amara yang kita tapis ya. So, sekarang kita masukkan asam. Okey, sekarang Lina nak rasakan jus amra ni. So nice color, ha? Very nice. Green is my favorite color. Oh, so refreshing. Ah, so nice. Abang Gary, thank you so much for this buah amra. Wah, jus dia sedap, sedap. Kawan-kawan, ini bukan susah nak dapat ya. Buah amra memang senang untuk dapat. So, try this juice at home. Okay, try this juice at home. Tengok, satu gelas yang besar Lina dapat. Satu jug yang besar macam ni. Very nice color. Lina add 3 asam boy dekat dalam ni. Masa tadi nak kisar tu Lina, Lina masukkan 2 biji asam boy dalam sekali. Okay, dan kisar bersama dengan ice cube. Lagi sedap. And then gula pun secukup rasa. Lina harapkan kawan-kawan akan cuba ke resipi ni kat rumah. Jangan lupa untuk komen below if you got any other suggestion. Apa macam mana jus amra ni kita boleh buat. Okay, like, macam nak boleh masukkan lemon juice ke, or can add any other ingredient. Okay, jangan lupa. And then Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah ya. Jangan lupa untuk subscribe, like and share. See you tomorrow dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.